Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Iza, Tasha, Syafiq, Misha dan Yunisha dari kepada kumpulan 5 ingin membentangkan tajuk pembentangan kami iaitu teori semantik. Saya Iza Fazlina binti Muhammad Yusof dan saya akan membentangkan pengenalan. Semantik ialah satu cabang dalam bidang linguistik yang memberi tumpuan kepada kajian makna dalam bahasa sama ada pada peringkat perkataan, frasa maupun ayat. Dalam konteks pengajaran dan pembelajaran bahasa, pemahaman terhadap makna sesuatu perkataan atau frasa amat penting untuk memastikan komunikasi yang tepat dan berkesan. Hal ini kerana pelajar bukan sahaja perlu mengetahui bagaimana untuk menyebut atau menulis perkataan tetapi juga Perlu memahami maksud sebenar perkataan tersebut mengikut konteks penggunaannya. Teori semantik membantu pelajar untuk mengenal pasti perbezaan antara makna denotatif, makna literal dan juga makna konotatif, makna tersirat atau simbolik. Di samping membina keupayaan pelajar untuk mentafsir teks dengan lebih kritikal. Perkara ini amat penting dalam pengajaran bahasa Melayu khususnya ketika membincangkan karya sastra, peribahasa dan ayat-ayat yang berlapik. Di samping itu, dengan menguasai aspek semantik, guru dapat membantu pelajar memahami maksud tersirat dalam pelbagai jenis teks, mengelakkan salah tafsir makna serta meningkatkan kemahiran komunikasi lisan dan penulisan pelajar. Objektif kepada pembentangan ini ialah yang pertama, menjelaskan konsep asas teori semantik dan kepentingannya dalam memahami makna perkataan dan frasa secara tepat. Seterusnya, menganalisis peranan teori semantik dalam pengajaran bahasa, terutamanya dalam bahasa Melayu agar pelajar dapat mentafsir makna dengan lebih kritis dan mendalam. Seterusnya, menerangkan bagaimana guru boleh mengaplikasikan teori semantik dalam proses PDP untuk membantu pelajar memahami makna berdasarkan konteks yang sebenar. Yang terakhir, membincangkan strategi dan teknik pengajaran yang sesuai berasaskan pendekatan semantik untuk meningkatkan penguasaan kosakata, kefahaman teks dan kecekapan berbahasa dalam kalangan pelajar. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Tasha Amira binti Mak Zain dan salam sejahtera kepada semua. Hari ini saya akan berkongsi tentang prinsip dan pelaksanaan praktikal oleh guru. Topik ini sebenarnya sangat penting sebab ia berkait rapat dengan cara guru menyampaikan ilmu supaya murid betul-betul faham bukan sekadar mendengar. Baik, kita akan mulakan dengan bahagian yang pertama, maksud prinsip. Jadi secara ringkasnya, prinsip ini menekankan bahawa guru perlu menyampaikan maklumat dengan bahasa yang mudah tersusun dan juga sesuai dengan tahap murid. Kalau guru guna bahasa yang terlalu tinggi atau istilah yang sukar uh, tanpa penjelasan, murid mungkin akan keliru. Jadi, sebagai guru, kita perlu bijak menyesuaikan bahasa. Sebagai contoh, gunakan perkataan yang dekat dengan dunia murid. Ini bukan bermaksud kita merendahkan isi, tetapi kita memudahkan laluan untuk mereka faham. Seterusnya, kita pergi ke bahagian yang kedua iaitu pelaksanaan praktikal oleh guru. Di sini, kita lebih fokus kepada bagaimana prinsip tadi diaplikasikan dalam PDPC. Guru boleh menggunakan bahasa yang mudah dan contoh yang dekat dengan kehidupan seharian murid. Contohnya, kalau ajar topik peribahasa, kaitkan dengan situasi sebenar yang murid alami setiap hari Selain itu, pengajaran juga Perlu dibuat secara berperingkat Jangan terlalu laju Bila kita susun isi langkah demi langkah Murid lebih senang tangkap Maksudnya Dan uh, yang paling penting Gunakan alat bantu visual Seperti gambar, video Ataupun slide uh, Interaktif Murid zaman sekarang lebih responsif Terhadap visual bila mereka nampak, mereka lebih cepat faham. Akhir sekali, jangan lupa semak kefahaman murid. Boleh guna cara yang santai seperti soal jawab ringkas supaya kita tahu sama ada mereka benar-benar faham ataupun belum. Jadi, kita pergi yang seterusnya adalah bahagian yang ketiga, bahagian yang terakhir. Contohnya, dalam PDPC, uh, semasa mengajar peribahasa, Um, bagai au dan juga tebik sebagai awu dan tebing, guru boleh tunjukkan gambar dua batang awu yang saling menyokong. Daripada situ, murid akan faham maksudnya dengan jelas iaitu tentang kerjasama dan saling membantu. Pendekatan ini bukan sahaja menarik tetapi juga membantu murid mengaitkan pembelajaran dengan pengalaman sebenar mereka. Itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syafiq Ibu Muhammad Hanifnya. Hari ini saya akan membentangkan berkenaan kaitan dengan pengajaran bahasa. Jadi yang pertama, guru perlu mengaplikasikan pembelajaran secara interaktif dengan mengimplementasikan pengajaran perasa dan ayat dalam bahasa. Pelaksanaan aktiviti interaktif merupakan suatu aktiviti yang memerlukan kemahiran motor dan sosial pelajar Dilihat dapat menarik minat para pelajar untuk melaksanakannya dan menonjolkan kelebihan para pelajar. Sebagai contoh, guru melaksanakan aktiviti interaktif lumba cawan yang, yang melibatkan semua para pelajar. Aktiviti ini dapat memberikan kelebihan kepada kawalan oral motor dan penafasan setiap pelajar. Ia sangat sesuai untuk terapi pertuturan dan kawalan mulut para pelajar. Selain itu, para pelajar dapat mengingati sesuatu pengajaran dan pembelajaran yang disampaikan oleh guru uh, melalui aktiviti uh, lupa cawan ini. Jelaslah bahawa aktiviti interaktif dapat membantu meningkatkan proses kemajuan para pelajar dalam proses pengajaran bahasa. Seterusnya, guru perlu menjalankan pengajaran frasa makna denatif dan makna konotatif. Apakah yang dimaksudkan dengan makna denotatif? Makna denotatif merupakan ialah suatu makna sebenar atau makna asal atau makna tersurat bagi sesuatu perkataan. Sebagai contoh, guru memberikan suatu gambaran berbentuk visual kepada para pelajar, iaitu guru boleh memberi contoh gambar sekolah. Jadi guru perlu menerangkan apakah makna denotatif berkenaan gambar sekolah. Jadi sekolah merujuk kepada tempat untuk belajar dan mengajar. Ayat uh, sejarah Uh, sejarah merupakan mata pelajaran yang digemari ketika dia belajar di sekolah. Selain itu, uh, guru boleh memberi uh, gambaran visual seperti uh, visual baju. Jadi makna donatif di sini, baju merupakan pakaian untuk menutup badan. Guru boleh memberi contoh ayat kepada para pelajar iaitu ayah membelikan sepasang baju untuk Nora. Seterusnya, makna konotatif ialah makna tersirat iaitu makna tambahan bagi sesuatu perkataan atau frasa. Makna konotatif juga mempunyai kaitan dengan nilai rasa sama ada nilai positif atau negatif. Sama juga guru boleh menggunakan aplikasi pengajaran secara visual iaitu tayangan slide atau melalui aktiviti dengan memberi contoh visual bunga atau aktiviti melibatkan bunga. Jadi makna konotatif berkaitan dengan bunga ini merupakan maknanya adalah gadis atau anak dara merujuk kepada bunga ayat yang sesuai untuk di, uh, diberikan kepada pelajar tujuan kami datang kemari adalah untuk menyunting bunga di taman ini kata Haji Dola kepada tuan rumah selain itu kumbang kumbang makna konotatif bagi kumbang adalah merujuk kepada lelaki atau jejaka contoh ayat usahlah kamu menjadi kumbang yang gemar berpelesaran tanpa kira waktu nasihat ibu kepada abang seterusnya Guru perlu melaksanakan pembelajaran secara kolaboratif. Pembelajaran secara kolaboratif ini merupakan um, merupakan strategi berkesan dalam pengajaran bahasa. Pengajaran kolaboratif ini tidak membezakan tahap-tahap um, kebolehan para pelajar. Para pelajar dikategorikan atau dikumpulkan dalam kumpulan yang sama dan setiap para pelajar dapat menunjukkan kebolehan masing-masing. Skor individu setiap para pelajar akan direkod oleh guru. Dan skor kumpulan akan direkod oleh guru juga. Skor individu dan kumpulan akan dibandingkan dengan skor yang uh, pada lepas. Jadi pembelajaran secara kolaboratif ini setidaknya secara tidak langsung dapat meningkatkan kemahiran sosial, motor dan kemahiran komunikasi para pelajar. Jadi jelas dengan kemahiran secara kolaboratif pembelajaran secara kolaboratif ini pengajaran bahasa dapat dipertingkatkan uh, dengan baik dan berkesan. Seterusnya Um, guru perlu menganalisis mak makna konsep perkataan dan rujukan dalam semantik Jadi lazimnya kita dapat tahu bila semantik membincangkan hubung kait Antara konsep atau makna sesuatu perkataan um, Jadi perkataan terbentuk daripada bunyi atau fonem Dan perkataan juga mempunyai konsep atau makna Jadi um, guru perlu memberi contoh um konsep um, yang digunakan dalam uh, perkataan tersebut. Jadi terdapat tiga aspek yang dapat dihubungkan iaitu kat, melalui kata, konsep atau makna dan rujukan. Jadi guru boleh memberi um melaksanakan aktiviti secara um mengaplikasikan pembelajaran secara abad 21 iaitu melibatkan banyak kemahiran uh, para pelajar dalam aktiviti pembelajaran dan pengajaran di dalam kelas. Sebagai contoh guru boleh mengajarkan uh, makna sinonim iaitu perkataan makna dari segi leksikal. Guru juga boleh memberi contoh antonim, hiponim kepada para pelajar. Um, se secara tidak langsung, para pelajar akan dapat memberikan contoh yang lebih baik uh, uh, dalam sesuatu Hai, nama saya Misha Mering. Hari ini saya ingin membentangkan tentang peranan guru dalam menggunakan teori semantik. Terdapat lima peranan yang boleh guru gunakan. Yang pertama, menjelaskan makna perkataan dengan tepat. Di mana guru menggunakan teori semantik untuk menerangkan maksud sebenar sesuai perkataan supaya pelajar tidak salah faham. Peranan kedua, memberi contoh mengikut konteks di mana guru menggunakan ayat dan situasi harian untuk menunjukkan bagaimana makna perkataan boleh berubah mengikut konteks peranan yang ketiga menggalakkan pelajar berfikir tentang makna guru mendorong pelajar membandingkan makna perkataan yang hampir sama supaya mereka lebih Memahami perbezaan penggunaan. Peranan yang keempat, membantu pelajar membina kosa kata. Dengan teori simetik, guru dapat uh, memperkenalkan perkataan baharu dan menjelaskan hubungan antara makna, sinonim dan antonim. Peranan yang kelima, meningkatkan kefahaman dan komunikasi pelajar. Apabila pelajar faham makna dengan jelas, mereka dapat menggunakan bahasa dengan lebih tepat dan berkesan dalam pertuturan serta penulisan. Selamat sejahtera kepada semua rakan-rakan dan -rakan Nama saya Eunice Shatirmanin dan saya akan menyampaikan rumusan penentu bagi tajuk pembentangan kumpulan kami iaitu bagaimana... Teori semantik boleh membantu kita memahami makna perkataan dan frasa dalam konteks pengajaran bahasa. Secara keseluruhan, teori semantik memainkan peranan yang sangat penting dalam proses pengajaran dan pembelajaran bahasa. Melalui teori ini, kita dapat memahami makna sebenar sesuatu perkataan atau frasa yang bukan sekadar dari segi ejaan ataupun struktur ayat, tapi juga mengikut konteks penggunaannya bagi seorang guru, pemahaman terhadap teori semantik membantu mereka menjelaskan maksud perkataan yang lebih tepat dan berkesan. Contohnya lah, satu perkataan panas yang membolehkan maksud suhu ataupun suasana ataupun perasan. Dengan teori semantik, guru dapat membantu pelajar memahami, uh, memahami maksud yang sesuai mengikut konteks. Selain itu, guru juga boleh menggunakan pelbagai cara menyampaikan makna yang lebih jelas seperti menggunakan kad, gambar, situasi harian, intonasi suara ataupun contoh ayat yang boleh mudahkan pelajar untuk memaham. Pendekatan ini bukan sekadar menarik minat pelajar tetapi juga mereka akan mengingat dan memahami makna perkataan dengan lebih mendalam. Melalui penerapan teori semantik ini, pelajar dapat belajar berbezakan antara makna sebenar dan makna kiasan serta menggunakan bahasa dengan lebih tepat dan percakapan ataupun penulisan. Kesimpulannya, teori semantik bukan sahaja membantu guru mengajar dengan lebih berkesan tapi juga membantu pelajar menguasai bahasa dengan lebih baik dan memahami setiap perkataan secara lebih menyeluruh. Dan itu sahaja daripada saya. Terima kasih.